السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله يق جهاده حتى أته اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin muslimat sahabat pendengar ikim yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan merafakkan kesyukuran kehadrat Allah atas segala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, memberi kita panduan dan juga petunjuk dalam kita berusaha memahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan berusaha mengamalkannya dalam kehidupan kita sebagai hamba-hambanya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita berada pada ayat yang ke-27 daripada surah Al-Maidah. Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. <Sessalam> واتل عليهم نبا ابني ادم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر قال لاقتلنك Qala innam ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Yang bermaksud dan bacakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mereka kisah mengenai dua orang anak Adam iaitu Habil dan Qabil yang berlaku dengan sebenarnya iaitu ketika mereka berdua mempersembahkan satu persembahan korban untuk mendampingkan diri kepada Allah lalu diterima korban salah seorang di antaranya iaitu Habil dan tidak diterima korban dari yang lain iaitu Qabil berkata Qabil sungguhnya aku akan membunuhmu Habil menjawab hanya senya Allah menerima korban dari orang-orang yang bertakwa muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita telah melalui dan melusuri ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala sebelum ini yang mana Allah menjelaskan kepada kita beberapa sudut tentang hal ehwal ahlul kitab iaitu golongan Yahudi dan apakah yang telah berlaku kepada mereka bagaimana tabiat mereka akhlak mereka yang buruk itu maka dalam ayat ini Allah menyambung pula kisah tentang dua orang anak Nabi Adam alaihi salam. Lalu Allah menyebutkan dalam ayat ini watlu alaihim naba abnai adam bil haqq sehinggalah ke akhir ayat. Apa kata Imam Abu Hayyan Al-Andalusi dalam tafsirnya Al-Bahrul Muhit beliau mengatakan bahawa kesinambungan ayat ini dengan ayat-ayat sebelumnya iaitu Allah Subhanahu wa taala setelah menyebut tentang sikap Tamarud, sikap uh, kedegilan sikap yang suka melawan yang ada pada Bani Israel khasnya dalam keengganan mereka untuk bangkit berjuang berperang dengan golongan Jabarin maka Allah menyebutkan pula dalam ayat ini tentang kisah dua orang anak Nabi Adam AS dan bagaimana pula bentuk keingkaran yang dilakukan oleh Qabil terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, bagaimana golongan Bani Israel atau golongan Yahudi itu melakukan atau tenggelam dalam keingkaran terhadap Allah Subhanahu wa taala sehingga mereka dihukum oleh Allah akibat daripada sikap pengecut mereka, sikap mementingkan diri mereka, sikap cintakan kehidupan dan takutkan mati sehingga mereka sanggup untuk ...melawan kata-kata dan perintah Nabi... ...yang Allah utuskan kepada mereka. Sehingga tergamak membuat keputusan... ...yang begitu serius untuk tidak mentaati... ...perintah Allah dan Rasul. Maka begitu juga Qabil yang akhirnya... ...melakukan suatu maksiat yang besar... ...selepas syirik kepada Allah. Iaitu mengambil nyawa orang lain... ...atau membunuh yang, di, yang di, di, diharamkan Allah SWT. Maka Qabil juga menjadi orang yang pertama yang melakukan pembunuhan di atas muka bumi maka tertanggunglah ke atasnya segala beban dosa itu sehinggalah ke hari kiamat maka terdapat keserasian ataupun kesamaan di antara dua kisah iaitu kisah Bani Israel dan kisah Qabil dan Habil ini kesamaan dari sudut keingkaran terhadap perintah Allah dan Rasul kesamaan dari sudut hasad iaitu kedengkian yang berakar umbi dalam hati golongan Bani Israel khasnya terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu juga hasad yang telah menyebabkan Qabil bertindak membunuh saudaranya sendiri maka disitulah letaknya kesinambungan antara ayat ini dan ayat sebelumnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala pada kalimah watlu daripada perkataan at-tilawah dan perkataan at-tilawah asalnya ialah al-qira'ah al-mutatabi'ah al-wadihah fi makharij hurufiha iaitu bacaan yang berterusan yang teratur dan jelas pada makharij dan atau pada mengeluarkan huruf-huruf yang dibaca itu fa fi nutqi biha dan dalam menyebutnya adapun Ibnai Adam di sini dimaksudkan sebagai Qabil dan Habil. Al Imam Al-Qurtubi rahimahullahu taala menyebutkan bahawa terdapat perselisihan ulama dalam memahami siapakah dia Ibnai Adam itu atau dua orang anak Adam itu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri mengatakan bahawa kedua-dua Ibnai Adam itu bukan bermaksud kedua-dua anak daripada Nabi Adam Bukan anak kandung Nabi Adam Sebaliknya kedua-dua lelaki itu ialah Dua lelaki dalam kalangan Bani Israel Allah membawakan mereka berdua sebagai Perumpamaan Ataupun contoh Pengajaran dalam menjelaskan Tentang bagaimana bentuk hasad Atau dengki yang ada pada golongan Yahudi itu Yang mana berlaku di antara kedua-dua lelaki ini khusumah adanya perkelahian perselisihan faham yang yang mana kedua-duanya melakukan kurban dan dikatakan bahawa ia tidak berlaku melainkan pada golongan Bani Israel adapun adapun ia tidak dipersetujui oleh al-Imam Ibn Athiyah kerana suatu yang tidak dapat dinafikan ialah tentang bentuk pengkebumian yang akan kita sentuh dalam ayat ini dalam kalangan Bani Israel bagaimana mereka mencontohi Al-Ghurab iaitu burung gagak maka yang benar dan yang yang sahih ialah kedua-dua Ibn Adam itu dua anak Adam itu ialah dua anak kandung Nabi Adam AS salam. ini merupakan jumhur pendapat jumhur atau majoriti para ahli tafsir dan ia merujuk kepada kedua orang yang bernama Qabil dan Habil. Adapun maksud ganti nama pada kalimah alaihim watlu alaihim bacakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mereka. Mereka di sini diperselisihkan oleh ulama. Ada yang mengatakan bahawa mereka ini membawa maksud bacakan kepada Bani Israel yang telah diceritakan sebelum ini. Atau mereka ini merujuk kepada semua ataupun keseluruhan umat yang diutuskan kepada mereka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberi petunjuk atau membawa mereka ke jalan yang lurus dan termasuklah di dalamnya golongan Yahudi yang ada pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memberitahu mereka tentang apa yang ada dalam kitab suci mereka yang telah disebutkan kisah ini di dalam kitab At-Taurah. Adapun kalimah kurban merupakan kata nama merujuk kepada apa yang dilakukan oleh seseorang untuk menghampirkan diri dengan perbuatan itu menghampirkan dirinya melalui perbuatan itu perlakuan itu atau perkara itu kepada Allah subhanahu wa ta'ala sama ada melalui jalan sadaqah dan sebagainya dan pada kebanyakan situasi perkataan kurban ini lebih merujuk kepada az kepada sembelihan-sembelihan binatang yang dilakukan sebagai ibadah sebagai taqarrub perbuatannya menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Abu Hayyan al-Andalusi juga membawakan dalam tafsirnya bahawa para ahli tafsir telah membicarakan dengan panjang lebar mengenai faktor berlakunya korban ini daripada Qabil dan juga Habil dan diringkaskan bahawa Hawa yang kita memanggilnya sebagai Hawa atau Siti Hawa sedangkan yang benar ialah Hawa sayyidatina Hawa ibu kita semua dahulu melahirkan setiap kali ya setiap kali me mengandung akan ada akan akan melahirkan ya anak lelaki dan juga anak perempuan yaitu kembar. Dan Nabi Adam AS mengahwinkan anak lelaki daripada kelahiran yang satu dan dengan anak perempuan daripada kelahiran yang lagi satu. Dan tidak dibenarkan untuk bernikah dengan atau sesama kembarnya. Maka ketika Sayyidatina Hawa melahirkan Qabil, maka kembarnya ya, ialah seorang yang cantik sedangkan Habil dilahirkan bersama kembar perempuan yang kurang cantik daripada kembar Qabil maka Qabil ketika itu enggan untuk berkahwin dengan dengan kembarnya Habil kerana dia lebih suka kepada kembarnya sendiri yang lebih cantik dan ia akhirnya mengakibatkan perselisihan faham di antara Qabil dan juga Habil Maka apa yang berlaku mereka bersetuju Untuk melakukan sesuatu yang akan memutuskan Ataupun akan menentukan keputusan Apakah apakah yang akan dilakukan seterusnya Lalu mereka melakukan korban Maka korban siapa yang diterima Allah Akan berhak berkahwin dengan ya Dengan kembarnya Qabil yang yang cantik itu Maka Qabil telah berkorban dalam bentuk tanam-tanaman kerana beliau mempunyai tanam-tanaman. Adapun Habil telah berkorban dengan dengan seekor kambing atau seekor kibas maka telah diterima daripada korban salah seorang daripada mereka iaitu korban Habil dan tidak diterima korban Qabil dan tanda diterima korban Salah seorang daripada mereka ialah turunnya api daripada langit yang membakar korban tersebut iaitu korban yang yang diterima Allah akan dibakar oleh api yang turun daripada langit sedangkan yang tidak diterima tidak terbakar. Makin ini membuktikan bahawa Habil telah berkorban dengan penuh keikhlasan dan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala manakala Qabil tidak diterima kurbannya oleh Allah Subhanahu wa taala kerana niatnya yang buruk dan tiada ketakwaan pada dirinya maka apakah yang berlaku seterusnya insyaallah akan kita bicarakan lagi qulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum alaikum warahmatullahi wabarakatuh